بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمه Yang ke sebelas Membatalkan dua kalimah syahadah juga Apabila mengkafirkan orang-orang Islam Atau tidak mengkafirkan orang-orang kafir Menurut kaedah yang disimpulkan daripada Nas Al-Quran Dan hadis Nabi SAW Alaihi Wasallam. mangkapa para mukminan faqad kafar. maka lam yukaffi lil kafir faqad kafar. bam an shakka fi kubr al kafir faqad kafar. sesungguhnya sesiapa yang mengkafirkan orang yang beriman yang tidak kafir maka sesungguhnya dia menjadi kafir. Sesiapa yang tidak mengkapirkan orang-orang yang kapir Yang sebenarnya kapir Dia menjadi kapir Dan sesiapa yang ragu tentang kekupuran orang yang kapir Yang sebenarnya kapir, dia menjadi kapir Satu perkara yang tidak boleh dipermudah-mudahkan yang pertama menghukumkan seseorang itu kafir mestilah nyata dan jelas jelas hukumnya dalam perkara yang tidak boleh ditakwil malaikat jadi kafir kalau boleh takwil tak boleh jadi kafir kalau kita kafirkan seorang Islam yang dia tak kafir, kafir itu balik kepada orang yang tuduh itu. Nah, sebab itu tidak boleh mudah-mudah. Periksa juga, tidak mengkafirkan orang yang Al-Quran mengkafirkannya. Yahudi dan Kristian. Quran mengatakan Yahudi, Kristian, Mesyikin kafir. Dia kata tak kafir maka jadi kafir dengan sebab itu ataupun dia meragui kekufuran yang nyata kafirnya maksudnya sesiapa yang mengkafirkan orang yang beriman yang tidak kafir maka sesungguhnya dia menjadi kafir kafir balik pada dia sesiapa yang tidak mengkafirkan orang yang kafir sebenarnya kafir dia menjadi kafir dan sesiapa yang ragu tentang kekupuran orang yang kafir yang sebenarnya kafir di mentik kafir. Berdasarkan tersebut, maka tidak harus bagi seseorang Islam itu menuduh saudaranya dengan kufur, malaikan kufur itu kembali kepadanya. Jika sekiranya yang dituduh tidak sedemikian halnya. Dan tidak mengkapikan orang yang orang kafir serta membenarkan ajarannya atau ideologi pahamannya adalah dia menjadi kafir kerana apabila mengakui kebenarannya bermakna membohongi Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam kita perlu memahami bahawa jadi kafir ini ialah menafikan yang nyata wajib kita beriman kepada dunia, beriman kepada Allah sifat-sifat Allah nama-nama Allah yang disebut dalam Quran dan hadis itu nyata menafikan mana-mana rasul yang diterangkan dalam Quran ataupun menghina mana-mana rasul bukan saja hina Nabi Muhammad termasuk hina Nabi Isa hina Nabi Musa jadi kafir dan kita orang Islam wajib beriman dengan semua rasul-rasul itu. Kita kena sedar. Begitu juga menafikan perkara yang diketahui oleh umum. Wajibnya mahu maklum min din bid darurah. Semayang yang waktu wajib. Puasa Ramadan wajib. Haji pun ke Mekah wajib. Arak haram. Jodi haram. Tiba-tiba dia kata semayang lima waktu tak wajib Jadi kafir dengan sebab itu Puasa Ramadan dia kata tak wajib Haji Mekah tak wajib jadi kafir dengan sebab itu Dia kata arak tu halal jadi kafir dengan sebab itu Dudi tu halal jadi kafir dengan sebab itu Zina tu halal jadi kafir dengan sebab itu Perkara yang diketahui adalah umum Ataupun perkara yang diriwayatkan secara mutawatir Mutawatir ialah Hadis-hadis diriwayatkan oleh banyak para sahabat Para sahabat banyak meriwayatkannya Contohnya Semua ibadat kena ada niat Hadis hadis mutawatir Innamal a'malu bin niat Sesungguhnya segala amal itu dengan niat Hadis ni mutawatir. Bukan seorang meriwayat, banyak meriwayat. Cuma khilafnya niat tu duduk di mana? Kalau semayang adakah farat takbir? Adakah dulu? Ha dulu daripada rumah niat dah niat dah itu khilaf. Itu khilaf ulama. Perkara khilaf ni tak ada kafir dengan sebabnya. Boleh pakai mana-mana mazhab. -mana ha mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki khilaf dalam masalah ini. Masalah niat tu ada tak ada khilaf. Khilafnya di mana niat itu? Ini mutawatir. Dia kata sembahyang tak payah niat. Ha, tak boleh. Kecuali kerana dia jahil, dia tak tahu sungguh. Ha, kerana jahil, kerana dia baru masuk Islam, dia tak belajar. Orang macam ni tak boleh terukur kafir sebab kejahilan dia. Ha, kita kena sedar, jangan mudah-mudah. Dan juga hadis ahad Menafikan hadis ahad Hadis diruayakan oleh seorang sahabat sahaja Tuan Agama Walaupun hadis itu sahih Meruayakan seorang sahaja Menafikan hadis ahad Tak jadi kafir Cuma jahat je lah Jahat ada dengan Nabi SAW Kerana yang meruayakan hadis itu Satu saja hadis ahad Ini perkara dalam ilmu dalam Ilmu hadis Kita kena sedar kita perlu memahami perbezaan di antara amal dengan akidah. Seseorang yang melakukan sesuatu amal yang bercanggah dengan Islam kerana kemungkinan dia sungguh jahil sedangkan imannya masih ada. Oleh hal yang demikian dia telah melakukan dosa sahaja. Dengan tidak menjadi kafir malaikat terdapat pada dirinya sifat-sifat tidak meradai hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala sifat takabur terhadap Islam dan jahilnya itu adalah jahil merokap, jahil sombong maka tidak syok lagi dia menjadi kafir dan hukum itu hendaklah dengan hati-hati dalam perkara dan keadaan yang tidak boleh ditakwil selain daripada kafir nak hukum kafir ni biar nyata orang yang tak hukum, orang jahil tak boleh jangan pakai bahagamang begitu tak boleh mengkafir-mengkafir tidak boleh ha, berdosa tuduh seorang itu kafir dengan mudah tidak boleh orang yang tahu hukum yang tahu hukum pun, pun tak boleh pakat totok kecuali dia seorang hakim di mahkamah dia seorang hakim di mahkamah nak menjatuhkan hukuman orang itu murtad atau tidak murtad dia boleh jatuh hukum atau dia seorang yang berhak memberi fatwa ah ha, memberi fatwa pada seseorang ada ilmu dia Ha ada pengetahuan dia tentang itu, bukan tak ada pengetahuan. Ada pengetahuan dia boleh untuk memberi amaran pada orang lain. Jangan jadi macam itu. Ha itu tak jadi salah. Bukan pakai bahang bang orang ni kafir, orang ni kafir tidak boleh. Kerana kemungkinan seseorang yang bercakap menentang Islam itu kerana kejahilannya. Kemanisan iman masih ada dalam diri kita, dalam diri dia. Nabi kata salatun mangkun nafihi wa jadah halatul iman. Ayuhul Rasulullah haba ilah mimma suahuma. Wa ibal mara la yuhibbu ila lil ah. Wa an yakrah an yuhtab fi nar. Wa an yakrah an yauda bil kufri kama yakrah an yuhtab fi nar. Tiga perkara. Barang siapa yang ada tiga perkara ni menandakan kemanisan iman masih ada dalam diri dia. Yang pertama dia kasih kepada Allah dan Rasul Orang ini sayang kepada Allah dan Rasul Menandakan kemanisan iman ada dalam diri dia ha? Dia bercakap dia bukan-bukan Tapi Kalau orang cedera Allah tidak boleh Cedera Rasul tak boleh Dia marah Dia akan bangkit Dia jahil Tak tahu Dia bercakap dia bukan-bukan Menandakan kemanisan iman ada dalam diri dia Ataupun dia kasih kepada orang Islam Ha bila tahu orang-orang Islam kena unyanya kena zalim dia jahil dia bela dia bela orang Islam itu dia pertahankan orang Islam itu sanggup mati padahal dia bercakap bukan-bukan cakap jahil tapi orang kata kau orang Islam tak boleh ini menandakan sana iman ada dalam diri dia ataupun dia benci kepada kufur padahal dia duduk bercakap hukum hukum ni tak boleh hukum ni tak boleh Padahal, hukum yang adalah Quran kalau orang kata mung ni bukan Islam marah dia marah dia akan bangkit akan marah menandakan kemanisan iman ada dalam diri dia ha, cuma dia jahil saja ha, ni sebab itu kita tak boleh mudah mudah dalam perkara ini oleh kerana kesalahan keluar daripada Islam termasuk dalam hukum jenayah berat yang tidak boleh dilakukan kalau ada sedikit kekeliruan Hadir Rasulullah SAW Idra'ul udur Idra'ul hudud Bis At-Tirmidhi Ditolak hukuman hudud Sekiranya ada kekeliruan Kerana mengikut Mahkamah Islam Undang-undang Islam Murtad ni adalah Undang-undang jenayah berat Jenayah berat ni Hukum paling berat Ialah hukum bunuh Ataupun istitabah Diminta taubat beberapa hari ataupun minta taubat sepanjang umur dia tahan selama hidup minta taubat hukuman dia berat murtad ni lihat keadaan dia ha? kalau dia murtad jadi ejen pada musuh ejen pada musuh Islam ini nyata kena hukum bunuh kena hukum bunuh jadi nak jatuh hukum bunuh ni bukan mudah bukan mudah ha? awak ni murtad jatuh hukum bunuh tidak boleh kalau ada sedikit kekeliruan dalam hukuman itu tak boleh jatuh hukuman terhadapnya kerana Nabi kata hukuman hudud ditolak dengan ada kekeliruan contohnya Hasib bin Abi Balta'ah radhiyallahu an seorang sahabat yang membocorkan rahsia perang Nabi sallallahu alaihi wasallam ha di mana Nabi nak keluar untuk menyerang Mekah Nabi rahsiakan tak beritahu kepada siapa-siapa Tiba-tiba Hasib bin Abi Balsah Tulis surat Membocorkan rahsia Mengirim surat itu kepada Seorang perempuan Supaya dibawa Kepada pemimpin Mekah Maklumkan Jaga Nabi nak serang Mekah Lalu malaikat beritahu ke Nabi Ada seorang perempuan Bawa surat Duduk tempat sekian-sekian Ha? Lalu Nabi tugaskan Sayyidina Ali dengan radhiyallahu radiyallahu anumah. Kedua perempuan ni. Dan dapat tangkap. Ha? Kemudian minta surat, dia tak beri. Ha? Kamu tak beri surat, kami akan dedahkan pakaianmu. Periksa. Akhirnya, dia suruh surat. Lalu, Sayyidina Ali dengan, dengan Zubair radiyallahu anumah bawa surat. Surah ke Nabi. Dan dibaca di hadapan Nabi. Lalu Didapati sekejap daripada Hasib bin Abi Balta'ah Memaklumkan Nabi nak keluar ke muka Lalu Para sahabat minta izin Untuk jatuhkan hukuman bunuh Terhadap Hasib bin Abi Balta'ah Dan tu ni ayat wa Jangan kamu ambil musuh aku dan musuh kamu Menjadi wali teman-teman kamu Tunggu ayat itu Ayat itu bila sahabat cadang bunuh Hatib bin Abi Balta'a Nabi kata tidak boleh Kerana dia ahli badar Hatib bin Abi Balta'a ni ahli badar Orang yang hadir dalam perang badar ha, Yang ada keistimewaan Mereka yang hadir perang badar ni Nabi kata Tuhan berperman Tuhan berperman Ya ahli badrin Ya'malu e ma syi'itum Qadra partulakum Wai ahli badar buat apa yang kamu nak buat aku ampunkan semua dosa kamu di mana mereka yang ada ibadah ni diberi keampunan oleh Allah yang istimewa hati ini adalah ahli badar maka nabi tak benarkan dicatatkan pembunuh terhadap hati bin abi ini satu kisah ha, yang menarik ha, walaupun kesalahan dia sangat besar membocorkan rahsia ha, mengikut adaknya Kalau bocor rahsia ni kepada musuh rahsia perang hukumannya ialah bunuh tapi kan dia ahli badar tak jadi jatuh hukum bunuh maka Imam Malik rahimahullah menegaskan sekiranya ada 100 hujah tiba-tiba dia dapati 99 yang nyata dan satu sahaja yang diragukan maka tidak boleh dijatuhkan hukuman Imam Malik Imam Malik ialah Imam Mazhab Maliki Imam Malik bin Anas guru para Imam Syafi'i Imam Darul Hijrah Imam di Madinah ah ha? Imam Mustahid Ada mazhab dia mazhab Maliki Guru pada Imam Syafi'i Terkenal Imam Malik ni Imam Malik pernah menyatakan Sekiranya ada 99 hujah Di sisi Hakim Nak jatuhkan hukuman terhadap seseorang itu murtad Ataupun apa-apa hukum hudud Tiba-tiba satu hujah Ragu tak boleh jatuh hukum. Hukum hudud tak boleh. Kena pada hukum ta'zir sahaja. bukan bebas tidak. Ada hukum. Direngankan hukumannya kepada ta'zir. Termasuklah menghukumkan seseorang itu kafir. Tidak mudah. Mestilah dengan teliti. kerana, kerana hukuman murtad ini sangat berat. Termasuklah jenayah yang berat. Berkait keselamatan agama dan keselamatan negara. Ada orang kata, tidak hanya bercanggah dengan kebebasan beragama. Islam kata kebebasan beragama. Ikut suka lah orang nak keluar Islam. Kita kena sedar, seseorang yang nak masuk Islam, dia kena tahu masuk Islam ni bukan main-main. Bila masuk Islam, dia ada perjanjian dengan Allah Ta'ala. Dia mengucap dua kena syahadah Mengucap dua kena syahadah ni berjanji dengan Allah Ta'ala. Mengucap dua kena masyarakat. Bila dia murtad, bermakna dia langgar janji dengan Allah Ta'ala khianat terhadap janji dengan Tuhan kalau khianat janji terhadap negara hukumannya sangat berat maka khianat janji terhadap Tuhan sangat berat hukumannya Oleh sebab itulah hukuman murtad ni sangat berat seseorang yang masuk Islam dia mesti tahu bahawa masuk Islam ni bukan main-main masuk Islam ni bukan main-main masuk Islam ni adalah perjanjian dengan Allah Ta'ala perjanjian dengan Tuhan tak boleh dikhianati Oleh sebab itu kesalahan murtad sangat berat nak jatuh ke murtad ni sangat berat tak boleh mudah-mudah wallahu alam